Kau sini buah mangga apa ni? Ni mangga Australia bang. Import. Australia? Import. Tapi tanah kat dalam. Oh. Tanya senang bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita berada di kampung Chohong, di Gerai buah-buahan. Nas apa? N36. N36. Ha. N36 ni apa? Sarawak ke apa? Tapi kacuk bang. Oh, kacuk kan. Besar buah ni? Alhamdulillah bang. Ada yang tahu. Ada yang tahu? Dapat 2 kilo lebih. Kepada anda yang menonton channel Teh Tarik Kuna Baris, jangan lupa like, komen dan tekanlah button subscribe tu.